Memang nyosor tepi lolen lah. Oh, lagi menurun tangga menuju air terjun silima. Oh, besar itu yang ruang tu. Luar biasa tangga ini. Air terjun yang 3 tingkat di Padang tu kalau macam ni macam naik tu. Tiap hari orang tiap hari kemari. Ini naik ke tanggung dia no. Naik. Tak, naik sedap naik. Ya. Daripada turun awak menahan betul kata. Bukan itu sendiri. Pelan-pelan. Dah ramai bawah dah pula. Yo. Awak je nyebut tak ada orang. Silima, Kecamatan Marancar. Batang Toru, Padang Sidimpuan, Tapsel. Waduh, penuh perjuangan melewati jalan yang jurang sekali. Mak budak dia cepat laju. Eka pelan-pelan nak. Padel pelan-pelan nak. Memang ini betul-betul. Pelan Padel. Aku gamang. Ha? Aku gamang. Mamak yo. Mamak gamang. Paling gamang betul. Masih jauh dek? Hah? Ya. Jadi tak jadi turun. Udah, kalian dah turun? Udah. Ini baru seperempat nih. Dari pagi ramai orang di bawah. Dari pagi baru seperempat. Udah ramai di bawah. Kayak pasar. Iya. Iya. Mana bohong adek nih. Tapi sampai sana terbayar capeknya. Iya. Yang di mana? Sampai sana nanti terbayar capeknya. Iya ya. Iya. Bagus ya. Semangat. Makasih dek ya. Oke. Tadi pagi dia datang. Kami dari jam 9. Oh itu lambat lah. Abang itu bukan main lagi dah. Jalang dia. Aduh katanya. Macam pasar di bawah tu dah. Rupanya awak ni lambat. Rupanya pasar. Sampai di bawah kata dia no. Sampai dia udah terbalas bang kata dia. Oh berarti Bagus. Bagus menangan tu. balas tu berarti bagus. Bantuan tolong dulu, bilang semangat dulu. Wah. Laju. Tak isau ikut budak kecil dah. Udah kecil mak. Ini posisi mengoleng. Orang tu nanam sawit bawah, nanam getah di bawah tu. Ha? Getah. Nanam. Ha? Apa? Ada getah tanam dekat pondok tu. Dian lah, boleh dian pun susah. Ada dian. Cuba. Tu buah durian lah. Ya hilang. Atas kepala. Macam mana tak dia ni? Ngolek-ngolek ni. Kalau jatuh tak dapat. Tak dapat digutip. Ke bawah tu lah pergi Aduh, lebang. Melebang lah di bawah Baru Ini seperempat. dah mulai tu dah. Tak berapa bulan dah. Tapi awak 3 tingkat terlebih parah jalan biasa hidung. Yang di Padang tu lebih parah lagi ikut jalan biasa. Ini Tidak. dah sedap Orang ni buat macam mana? Buat. Apa? Banyak Pondok jago dian. main lah. Oh ya? Masih apa lagi ke bawah? Bawah lagi ya? Ada 500 meter lagi? Tak nyampe lah.
Kanan daki sama turunin itu. Oh ya ya. Makasih ya. Lepas-lepas sepatu ya. Dah awak ada sampai je kan. Budak ngecet pergi. Melecet begini. Mak kalau naik, ini aku naik ni lah. Kalau nurun tak salah aku dah. Ha? Naik dah, sedap naik ah. Aduh dah. Sedap naik daripada turun. Turun semput rasa aku. Aku lah tua tak semput aku dah. Dah turun ni awak menahan. Ha. Kalau tak menahan, melondor pergi ke bawah. Pakai jong lah. Tu buah dia nak tengok dia kau. Sikit dia tu tengok dia kau. Luyut dia besar. Patah besar tu tak? Macam mana gugur? Itu jalan dia. Dia tak ada lah jalan ini dah ngutip dia. Itu dah. Tu jalan dia. Ayo. Pondok bawah dah, mampus. Dia tak sikit dia no. Hayut bawah tu. Buat pondok. Nunggu dia ni. Ini lompat slow. Yang besar ni. Tu. Yang lompat buah. Berapa pula biaya buat tangguh ni? Biaya buat tangguh ni Buat paru buah lah. Tengok dia ni. Wah, sampai sini. Jangan akan dia di sini lah, Bibo. Ayah dia bawa. Raya harta dia. Buah murah ni. Buah ni? Ya, mak berat. Aku tahu aku buah jual sini. Tak payah mak berat tu kan. Pernah mari dah. Tu. Dian terus syuting. Yalah. Aku. Syuting dia ni dah tampaknya. Itu pakai yencel lah, 3 yencel, 3 biji yencel lah, apa kan? Tanya. Berapa bu Dian tu? 3 biji tu bu? 3 biji. Ya, yang satu biji berapa? 30 bang. Mau pulang aja lah nanti bu makannya. Kalau di bawah sana. Oh iya. Beli kurang di atas anu no. Banyak buahnya. Aduh, Banyak buah kali-kali. Mana? Itu dia. Ya Allah. Masih setengah lagi. Mau ngapain di sana, Bang? Entah mau ngapain di sana. Nggak bisa mandi? Mandi sih bisa. Jadi? Buat agak doa anak kecil. Oh gitu ya. Dari saya bisa. Setengah lagi no. La ilaha illallah. Surah. Tahu ini. Kepu lagi dah.
Pelan Don. Apa? Mak. Don. Apa? Jauh lagi bang? Eh? Naik kan? Bersih, ha? Oh. Sampai ke tempat ni penasaran Ha? pula. Ha? Sampai ke tempat ni penasaran pula. Ah. Aku nak kencing ni. Ah. Tak ada datarnya. Mana enak turun, mana enak naik bang? Turun. Enak turun kan? Ha. Banyak kali. Rasa itu juga kan? Ke bawah lagi naik. Kayak apa kan? Kayak di kanan sana. Ampun. Ready.
Ayo, ayo. Ayo. Aduh. Mersesaknya, mersesak. Ayo, ayo, udah jalan. Ayo. Pelan-pelan, pelan-pelan. Mak, mak udah nih. Pelan-pelan Fadil. Hei. Mak. Hai Kal, Kal. Ngeri, ngeri. Ah, biar nampak air terjunnya deh. Alah. Mau ke sana? Mau ke sana lewat sini. Ya. Iya, Pak. Ke bawah ya. Iya, dari bawah ya. Ya.